warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, saya merupakan wartawan bernama Ben Nasri yang akan bersama dengan anda dalam program Ambush Surau. Surau ni nama dia Surau Ukasha. Tak ada kena-mena dengan Ukasha Senros dan terletak di Bandar Kinrara. Ayo, jangan buang masa. Kita ambush surau ni. Pakcik, boleh pakcik ceritakan sedikit tentang surau Ukasha ni? Surau ini dah cuba dah lama, dah 20 tahun lebih. Lepas itu aktiviti sentiasa ada lah. Macam ceramah. Lepas tu, pertama-tama ni untuk budak yang ramai ni lah. Ramai dia! Memandang kepada surau ni dan duhai ni, kau takut je lah. Malam tak berbau. Jangan keribut, kau jatuh, kau ada tidak. Betul. Sebabkan itulah yang kita nak besarkan lagi surau ni. Secantik Ukasha Senros je lah. Itu yang terbaik lah. Amboi. Apa yang terbaik? Ukasha Senros? Ya, kita cantik. Kenal juga? Ada perubahan lah. Tak kata juga orang tua ni. Ganas ya, sebab ambush kan. Ambush surau ini, tetapi niat saya baik. Niat saya adalah untuk mengumpul derma bagi surau Ukasha ini ya. 3 tahun mengumpul derma, masih lagi mereka memerlukan. Jadi dengan ini, hantarkanlah sumbangan anda ke akaun, bukan akaun saya ya, tetapi akaun surau Ukasha ini. Itu saja daripada saya, wartawan anda, Ben Nasri, dalam Ambush Surau. Ayo, kita ambush!